lebih jauh. Asal makan lingkun. Tidak boleh jadi kesepi. Asal makan bangkoi lagi, asal bangkoi. Oh, dia awas yang gasolina, dia awas. Dia awas, Migs. Mulai beri ketebangan balik surga yuk. Tundun. Downhill. 90 degrees. 90 degrees. 50 meters. Tumbah-tumbah. Saki-saki. Saki Migs. Break sali kau untuk satu pangan. Pites. Balik tuh speakers. Oh, nang tubig. Tubig ni proxy. Mineral. Kan kami sedalan. Mula gak kau nang dikit slide. The producer, director, mineral. Meters. Bilang size lagi. Bilang apa sih? Bilang. Kau kejar kau, boleh saya nampi juga bagaimana? Ini truk. Morning.